بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واقتفى بأثاره ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد الحمد لله تبشكر بدا الله سبحانه وتعالى تبقى كان نعمة سمباتان بدا البداية والنهاية أرغان الإمام الحافظ المفسر المؤرخ المحدث Ismail ibn Umar, Abu Al-Fida Ismail ibn Umar ibn Kathir Ad-Dimashqi Al-Shafi'i Rahimahullahu Ta'ala Baik, jadi kita sambung perbahasan masih lagi membahaskan kisah uh, Nabi Allah Musa Al-Kalim, Musa alaihi salam Itulah uh, <coughs> pada kenyataan <coughs> Al-Imam ibn Kathir Rahimahullah uh, Berkenaan dengan ayat uh, Waja'ala ahlaha syia'ah ha. jadi sebelum ni kita bincangkan tentang makna

Tetapi ada sepuluh makna dan salah satunya adalah makna Iaitulah Irtafa'a Ala Di atas Di atas Dan dalam konteks ayat ini Kita kena faham bahasa Arab ini Dia tak boleh faham satu kalimah itu dengan satu kalimah semata-mata Dia mesti difahami dengan tarkib Tarkib maknanya bentuk ayat Susunan ayat Dan mesti juga difahami dengan siak Yang ni jumlah Maknanya Mesti kena jumlah mufidah Mesti kena kita kata ayat itu dengan lengkap dan juga konteks ayat. Sebab itu dalam ayat ini inna fir'auna ala fil ardi kan yani, ala kata Imam Ibn Kathir tajabbara kata Ibn, Abbas takabbara Ibn Kathir dia uh, huraikan lagi dalam dari sudut bahasa Arab itu dengan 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 lafaz yang maknanya sama tapi dengan lafaz yang berbeza tajabbara ata wa tagha wa bagha wa athara al hayat ad dunya wa a'rada an ta'ati rabbil a'la Maknanya sombong, angkuh, melampaui batas, zalim, melebihkan kehidupan dunia berbanding akhirat. Wa anta ta'ati Rabbil A'la dan berpaling daripada mentaati Allah Rabb yang Maha Tinggi Al A'la. Jadi itu antara perangai Fir'aun. Ha. So kita ambil faedah daripada sini Firaun ini tajabbara ata wa tagha wa bagha wa a'tara al hayat ad-dunya wa a'rada an ta'ati rabbil a'la kalau kita buat uh, takrif ta'rif sifat Fir'aun, boleh masuk ke sini. Fir'aun tu apa? Fir'aun ni siapa yang bersifat dengan fir sifat-sifat Fir'aun? Antaranya, tajabbar, wa'ata, wa tara, wa bara, ta wa athar al-hayat al-dunya, wa arad an-ta'at al-rabbil a'la. Jadi hati-hati ya, maknanya sifat Fir'aun tu, salah satu daripada sifat sombong, takabur, uh, melebihkan kehidupan dunia berbanding akhirat wa'arada an ta'ati rabb Ha, berpaling daripada mentaati Allah Allah. Ha. Jadi, hati-hati. Ha. Maknanya, uh, sifat-sifat Fir'aun ni, ha. uh, kalau kita tak faham dan kita tak jauhi, cuba untuk jauhi, tak minta perlindungan kepada Allah SWT, maka kita pun boleh kena. terkena kena dengan sifat Fir'aun ni. Ha. Zaman sekarang ni, ha. Allah SWT. Ha. Kita tengok macam mana orang terang-terang, jelas-jelas, menentang ayat-ayat Allah. Terang-terang, jelas-jelas, menentang kebenaran ya. uh, menghina dan juga merendah-rendahkan uh, ahlul haq orang-orang yang berada di atas kebenaran uh, Allahul musta'an wa ja'ala ahlaha syi'a a. apa lagi yang Firaun buat wa ja'ala ahlaha syi'a ai qasama ra'iyatahu ila aqsamin wa firaqin wa anwa'in yastabi'u ta'atan ta'ifatan minhum yastabi'u ta'ifatan min minhum yani Firaun ja'ala di sini Ha, ni pun kita boleh bantah Mu'tazilah. Setiap ayat dalam Al-Quran ni, ikaidah penting. Siapa yang faham Al-Quran menurut pemahaman salafus salih, menurut tafsiran sahabat Nabi, tabi'in salafus salih, dia mampu untuk mematahkan seluruh syubhat dan keraguan ahlu bidah wal ahwa. Pengikut-pengikut hawa nafsu. Tak kira firqah apa? Jahmiah ke? Mu'tazilah ke? Ha? murji'ah ke khawarij ke dia boleh patahkan sebab itu Imam Ahmad kata dalam Quran, uh, dalam sebahagian uh, riwayat daripada murid-murid Imam Ahmad uh, disebutkan uh, kalau uh, apa uh, apa dia uh, kalau kamu baca al-Quran ni betul-betul uh, ni, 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 ni makna dia Ana sebutkan lafaz ni dengan mak bil makna kalau kamu kalau kalau kamu baca al-Quran dengan betul-betul, betul-betul ni bukan baca tajwid saja. Uh, bukan baca sebatas uh, bacaan tilawah, tapi haqqa tilawati ya. Haqqa tilawati ni beriman. bacaan dengan penuh kita kata keimanan dan faham, kefahaman yang yang betul. Yang ni berdasarkan fahaman salaf. Ha. Maka kamu uh, kalau kamu baca al-Quran betul-betul kamu mampu untuk membantah seluruh keraguan yang datang daripada ahli bidah wal ahwa sebab uh, mereka akan bawa ayat al-Quran mereka akan tafsir ikut hawa nafsu mereka wa ja'ala ahli ha, ini antara hujjah Imam Ahmad ke atas golongan mu'tazilah bila Mu'tazilah nak kata Al-Quran tu makhluk, mereka kata Ja'ala dalam bahasa Arab maknanya khalaqah. Nampak tak? Betapa dangkalnya pengetahuan bahasa Arab mereka. Kita kata ja'ala. Sebab dia kata, ja sebab kata e Allahu khaliku kulli syait. Sebenarnya dia kata Allah Ta'ala jadikan e ja'ala. Maknanya, e khaliku kulli syait. Sebenarnya mereka, mereka fahami, ja'ala dengan khalaqah. Ha? Ada beberapa ayat yang menjadi syubhat mereka ini. Sebenarnya Imam Ash-Shafi'i rahimahullah pun dalam sebahagian riwayat, Imam Syafi'i pun pernah bantah syubhat Mike ni. Dan Imam Ahmad bin Hanbal banyak bantah dia. Jadi orang so, kata wa ja'ala, dia kata ja'ala ni khalaqah. Yeah. Jadi ja'ala dia diber bertafsirkan dengan khalaqah. Lepas tu <coughs> ada mana-mana hadis ataupun ayat yang menunjukkan seakan-akan ada uh, kesamaran, ha? seakan-akan macam menunjukkan Quran itu dicipta, ja'ala mereka akan kata ni ja'ala jadikan. Kan? Yani khalaqa. Sedangkan ja'ala dalam dalam bahasa Arab bukan makna khalaqa saja. Ja'ala maknanya sayyara. Ada, ada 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 maknanya sayyara. Menjadikan bukan mencipta daripada sesuatu yang tiada kepada ada. Ha, sayyara yakni sayyara yani yatahawwalu min halin ila hal yani menjadikan daripada satu keadaan kepada keadaan yang lain mengubah sayyara maknanya mengubah daripada satu keadaan kepada keadaan lain bukan dia mencipta ah depa depa keliru dengan ayat ah uh, depa mu'tazilah kata ah uh, quran ni makhluk sebab depa kata uh, Allah sebut dalam Quran <coughs> Uh, Allah Ta'ala jadikan uh, Apa dia? Al-Quran dalam bahasa Arab Dalam surah Az-Zukhruf ayat 3 Ini syubhat dia orang Wa inna ja'alna Quranan Arabiyan la'allakum ta'qilun Jadi Mu'tazilah kata Ja'alna kat sini khalaqna Inna Allah, dalam Quran Allah kata inna ja'alna ja'alnahu ja qur'anan Jadilah la'allakum taqilun sesungguhnya kami jadikan Quran berbahasa Arab dalam bahasa Arab dan kami kami jadikannya Quran Dia bahasa Arab la'allakum taqilun supaya kamu berfikir Menggunakan akal menggunakan hati kamu, akal kamu untuk berfikir. Baik. Jadi dia berkata, ja'alna khalaqna. Berkata, yang Mu'tazilah katalah. Sebab ja'ala khalaqa. Jadi menunjukkan Al-Quran makhluk. Ha, nampak tak? Kebodohan. Ha, kalau nak tengok kebodohan yang sama, tengoklah geng-geng ahli kalam sekarang ni. Sama bodoh ni pun. Ha, kata bodoh lah kan? Sebab memang betul-betul bodoh kita susah nak cakap bodoh ni. Tapi bila dah betul-betul bodoh, terpaksa kita cakap. <laughs> kita bukan suka cakap kat orang bodoh ni. Tapi bila dah betul-betul bodoh, kena cakap lah. Eh? Mereka kata, tengok ni ayat ni, Allah kata kami jadikannya Quran itu Arab dalam bahasa Arab. Jadi kami cipta, dia kata. Jadi Al-Quran makhluk. Sedangkan ja'ala dalam dalam bahasa Arab, Bukan semua makna khalaqah Sama macam ala, fi Bukan semua Itu kita kata bahasa Arab ni dia Luas Dia bukan satu kalimah tu ada satu makna Saja, dia perlu kita kena tengok Tarkib Susunan ayat macam mana Konteks, siak Ada sawabik Wallawahik, yang awalnya Macam mana, yang akhirnya pun penutup dia macam mana Oh uh, ja'ala khalaqa. Ha. jadi Quran makhluk. Ha. itu dia pun sesat. Sebab itu dalam ayat ni, bukan ja'ala, bukan makna uh, mencipta. Bukan makna khalaqa. Maknanya sayyara. Sayyara maknanya yusayyiru maknanya uh, min, ah, min ahwal ila ahwal. Ataupun kita kata uh, tasarrafa min, min, min halin ila halin. Yang ini mengubah daripada satu keadaan menjadi keadaan yang lain. Dia bukan buat baru, dia bukan cipta baru. Kan? Eh? Uh, jadi maknanya, jadi kat sini Allah Ta'ala jadikan Quran turun dalam bahasa Arab. Maknanya Allah Subhanahu Wa Ta'ala perintahkan Jibril Alaihissalam untuk sampaikan Al-Quran ini yang telah Allah Ta'ala berkata-kata dengannya, sampaikan kata-kata Allah ini dalam bahasa Arab. Kan? Eh? Maknanya Allah jadikan yang sampai kepada Nabi Muhammad SAW Maknanya, kat mana bertukar keadaan ni bertukar keadaannya daripada turun daripada Jibril Allah jadikan sayyara qur'anan arabian maknanya uh, apa Jibril sampaikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada satu keadaan bertukar menjadi satu keadaan Nampak Bukan makna Allah cipta al-Quran Sebab al-Quran kalamullah sifat Allah kata-kata Allah so yang yang, yang jadi ja'ala dekat sini Maknanya sayyara Maknanya Allah perintahkan Malaikat Jibril Untuk sampaikan wahyu Sampaikan Al-Quran ni Kepada Nabi Muhammad SAW Dalam bahasa Arab <coughs> Sebagaimana Allah Ta'ala perintahkan Jibril untuk sampaikan Taurat kepada Musa Ataupun kepada uh, Injil kepada Nabi Isa AS Taurat kepada Musa AS Ataupun uh, Kita kata Allah Ta'ala uh, Tuliskan Taurat itu dalam bahasa Ibrani kepada Nabi Musa alaihi salam sama juga dia sayyara bukan khalaqa eh ini daripada satu keadaan kepada keadaan ini. yang yang lain baik jadi dia orang tak faham ja'ala dengan makna sayyara dia hanya faham khalaqa saja ha, cipta itu jadi dah sekali sesat ah ha. ha sama juga macam ni macam dalam ayat ni, ja'ala ahlaha syia'ah bukan mana khalaqa ahlaha syia'ah. Bukan Fir'aun cipta penduduk Mesir itu menjadi berpecah-pecah. Kan? Eh? Tak masuk akal. Ja'ala bukan mana khalaqa dekat sini. Sayyara. Maknanya Fir'aun mengubah keadaan mereka tu. Penduduk Mesir. Daripada keadaan mereka itu bersatu padu. Maka Fir'aun memecah belahkan mereka. Eh? Divide and ruler. Divide and conquer. Ha, divide and rule divide and conquer dipecah belahkan mereka kemudian dia conquer kemudian dia tawan mereka dia dia dia, dia kuasai mereka itu maksud ja'ala ahlaha syiah Sayyara ahlaha syiah bukan khalaqa kan ha, ha. <coughs> ini contoh-contoh bahasa so, itu pentingnya uh, penuntut ilmu penting dia kena ada ma'rifah dia kena ada pengetahuan yang kemas tentang bahasa bahasa Arab Bukan sekadar nahu dan saraf tetapi fiqh lurah. Ha, fiqh lurah, ini fiqh bahasa. Itu dia kena tahu. Dia kena, ada, dia kena, kena berusaha untuk memahami Al-Quran ini mengikut bahasa Arab yang fasih. Ha, bahasa Arab yang fasih maknanya bahasa Nabi SAW, para sahabat, tabi'in, ba'u tabi'in, salafus salih. Ha. Ha, sebab kalau kalau dibuka kitab-kitab kurun ketiga keempat tu ada dah Mu'tazilah. <tikasi> tak selamat. Kan? Eh? Banyak kitab-kitab Mu'tazilah. Sekarang ni ada percubaan untuk hidupkan balik ha, eh? pemikiran Mu'tazilah ni. Jangan kita uh, anggap uh, benda ni uh, ala tak penting lah apa benda ni. Uh. Kita belajar sajalah tak payahlah kalut-kalut tentang pecahan apa benda. Tak tak. Kamu kena tahu. Kamu tak sedar nanti kita tak tahu anak-anak kita syok belajar bahasa Arab tapi rupa-rupanya bawa balik rumah kita ha? bahasa Arab Mu'tazilah. Itu nak ke? <laughs> ha, cuba bayangkan. Bagus, hantar pergi dengan Arab. Balik-balik buat -balik, main kitab Mu'tazilah. Bahasa Arab dia Mu'tazilah. Ha, jangan kita terlampau naif maknanya semua orang yang cakap Arab oh Islami. Tak, tak zaman ni bukan macam tu. Ha? Mungkin dulu kita kata ah ha, kita bersangka baik Orang yang boleh cakap, orang yang faham bahasa Arab ni, cakap bahasa Arab ni. Okey lah, bagus lah. Ustaz lah kan. Tak juga. <laughs> okay. Tak juga. Maksudnya kita kena faham lah realiti. Realiti. Bayangkan kurun yang ketiga hijrah, keempat hijrah. Ulama-ulama ahli sunnah dah bangkit menentang penyelewengan dalam takwil. Penyelewengan dalam ayat-ayat Quran. Penyelewengan dari sudut bahasa. Ulama-ulama uh, ahli lurah di kalangan salafi banyak mereka bangkit ulama-ulama ahli ahli sunnah semua mereka adalah ahli lughah kan semua mereka adalah mahir dalam bahasa Arab Imam Asy-Syafi'i rahimahullah hujjah bahasa Arab dia hujjah itu juga anak-anak murid beliau Imam Ahmad bin Hanbal itu juga Imam Al-Muzani, Imam Ad-Darimi. Bahasa Arab mereka itu hujah. Maknanya lisan yang mereka nukilkan kepada kita penggunaan bahasa itu bahasa yang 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 sahih. Tidak ada penyelewengan. Tidak ada inhiraf. Sebab Allah Ta'ala sebut dalam, dalam Quran, Allah kata Quranan Arabian ghaira di'i wajin. So nak cari bahasa Arab yang ghaira Yang tak ada ke, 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 ke apa kita kata kebengkokkan. Tidak ada penye, penyelewengan. Itu perlukan kepada juhud. Dan antara wasilah yang yang terbaik untuk kita men, me, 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 membina benteng daripada penyelewengan ini adalah menyebarkan akidah yang sahih. Inilah. Yang guru-guru kita tidak pernah penat lelah. Tidak kenal erti penat dan penat lelah untuk Mengingatkan tentang kepentingan akidah yang sahih Keyakinan yang benar Iktiqad yang benar Akidah yang sahih ini Akan memberi kesan Dalam kehidupan Termasuklah dalam pemahaman uh, Tentang ayat-ayat Al-Quran Tentang uh, hadis-hadis Nabi SAW Sebab itu kita kena uh, faham dan Kita kena ingat dan, dan uh, apa, Perkara berkenaan dengan penyelewengan dalam akidah ni Lebih besar Impaknya lebih berat nah, Kita tak boleh anggap benda ni Kecil nah. Allahul Musta'an. Al. Nabi SAW ingatkan kat para sahabat Tentang dajjal Nabi tak ingatkan benda-benda yang lain Nabi, Tapi Nabi sebut sifat dia Kemudian Nabi suruh comparekan dengan sifat Tuhan. Inna rabbakum laisa bi'aqwa. Sesungguhnya Tuhan kamu bukan buta mata sebelah. Nabi tak kata Tuhan kamu tak ada mata, tapi Nabi kata Tuhan kamu bukan buta mata sebelah. Innakum inna rabbakum laisa bi'aqwa. Cuba so, tengoklah apa kepentingan pengetahuan kita tentang sifat-sifat Allah. Nama-nama Allah, sifat-sifat Allah. Sebab kalau Nabi SAW, Nabi tak kata kamu kena uh, cari dia punya tempat dia, kamu kena, tak Nabi suruh lari daripada dajjal. Nabi suruh berlindung, Nabi suruh jauhkan diri daripada syubahat dajjal. Bukan kamu pergi cari dajjal. Bukan macam puak-puak zaman sekarang ni bincang tentang oh, uh, kerajaan dajjal tu macam dia tahu. Tuduh orang sana dajjal, tuduh orang sini dajjal. And, dia sendiri dajjal dia tak, <laughs> dia tak sedar. Dia Orang betapa banyak orang yang menyelewengkan nama-nama Allah, sifat-sifat Allah ni kamu tak kata ini dajjal. Ni dajjal yang paling besar sini. Wal billah. Ha. ha. Ditambah lagi dengan penyebar-penyebar hadis palsu dan sebagainya. <coughs> Kalau sama juga macam sebahagian orang-orang yang belajar sunnah kan dia kata apa ni bergaduh sifat Allah kamu uh, uh, kamu marah kalau orang buat bid'ah betul tak kamu marah kalau orang buat amalan-amalan yang tak ada sandaran daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kamu marah betul kalau orang sebarkan tentang uh, khurafat eh, tentang uh, syirik tentang bid'ah bagus tapi apa kenapa kamu tak rasa marah bila orang mempermainkan nama-nama Allah dan sifat-sifat Allah ha kontradik tu ya. mana lagi besar orang yang me, me, mencela nama-nama Allah, sifat-sifat Allah, mempermain-mainkan sifat-sifat Allah tentang Allah Taala. Mana lagi besar daripada orang yang tadi yang kamu kata ni penting juga, ini paling penting. Tak itu ya, kita tak nafikan penting. Kamu kata nak lawan syirik, nak lawan khurafat, tapi syirik ta'til Takti menolak sifat-sifat Allah ni kamu kata tak penting? Kamu kata macam-macam. Ha, Ingat lagi ustaz-ustaz kita dulu kena lama dah, dah lama kena. Mereka mempelekeh kan? Mereka pelekeh kan asatizah kita yang ajar akidah sahih. Berkata apa ni? Ha? Nak takwil tak mahu takwil. Tak apa yang penting. Ha? Ini masalahnya tak apa nak takwil ke tak mahu takwil kan Ini kan ada dua pendapat. Salaf tak ta'wil, khalaf ta'wil. Tak apalah. Kita terima sajalah. Tapi Allah Ta'ala tunjuk. Bila datang puak-puak ahlul kalam, puak-puak yang mempermainkan nama-nama Allah, sifat-sifat Allah ini, dengan akal mereka, dengan hawa nafsu mereka, mereka tersentak. Dan. Akhir sekali mereka cari-cari siapa yang nak tolong jawab keraguan ni. Dia pun jadi kelangkabut. Tu uh, beratnya usus oh, uh, bahaya bahaya otak. Dia, dia, tahu bahaya, bahaya bahaya tapi dulu waktu asatizah kita ingatkan bagi tahu kamu tak kata bahaya. Bahkan kamu memplekeh lagi. Kamu plekehkan orang yang ajar akidah asma' wa Kamu plekehkan orang yang rat, bantah. Syubahat-syubahat Syairah, syubahat-syubahat mu'tazilah, keraguan-keraguan jahmiah. Kamu kamu kata yang ini tak penting. Dan akhir sekali ya. Ha, terpaksa juga rujuk asatizah kita. Kan? Ha. <coughs> Memang bukan senang. Maknanya kita kena faham. Bincangkan tentang isu ni. Dia tak ada orang panggil apa? Satu-satunya isu yang kita tak kita akan nampak kemurnian. Kemurnian ni maknanya ramai orang hari ini dia hanya tengok pada benda yang memberi manfaat kepada dunia dia. Barulah dia akan bangkit. Kalau orang uh, hentam sultan pemerintah, dia akan bangkit mempertahankan habis-habisan. Betul tak? Buat report polis. Orang, kalau orang orang tu ada, padahal orang tu cakap sikit je, cakap sikit je, oh terus dia buat, oh ni maki, apa semua. Kemudian, ha, report. orang hentam guru mereka, ustaz mereka, selebriti mereka, oh kita bangkit pertahankan habis-habisan. Tapi mana kita nak cari orang yang bila Allah Taala di dipermainkan ayat-ayatnya, sifat-sifatnya diselewengkan. Adakah kita nak harapkan orang yang macam tadi tu akan pertahankan pemimpin dia bila orang maki pemimpin dia, hina pemimpin dia, oh bangkit, ramai bangkit, semua bangkit. Keluar kenyataan. Mana kita nak cari zaman sekarang ni, bila Allah Ta'ala dipermainkan, ada orang yang bangkit mempertahankan. Tidak ada melainkan ahli sunnah. Tidak ada melainkan ahli sunnah wal-athar. Ahlul hadith wal-athar. Sebab tu jangan memperlekehkan. Jangan mempertikaikan. Dan isu berkenaan dengan sifat-sifat Allah ini bukan isu bermusim. Sampai kita kita nak mati. Kita tak tahu bila kita mati. Kita boleh jamin ke kita mati dalam keadaan betul akidah kita, keyakinan kita terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau ini perangai kita maknanya orang bawa keraguan tentang sifat-sifat Allah. Kemudian ada kelompok yang bantah. Kemudian kita pula mempelekeh. Kita mempertikai. Dan itu dah lama. Macam-macam tuduhan. Wallahu musta'an. Al. Dan tidak ada yang dapat menjelaskan kebenaran ini melainkan macam kita bincang kata ini, mukhlasan. Macam sifat para Nabi dan Rasul. Mukhlasan. Orang yang dimurnikan oleh Allah. Mukhlasan. Wa mukhlasan. Sebab hari ini pemikiran manusia ni dah bercampur aduk. Kepentingan-kepentingan tu banyak sangat kepentingan orang tu. Kepentingan orang ni. Kepentingan kawan ni. Kawan tu. Orang ni. Orang tu nak jaga hati orang ni nak jaga hati orang tu tapi ada tak orang pernah fikir tentang kamu nak jaga hati orang ke nak jaga apa yang Allah Taala tetapkan cuba kita tengok zaman Imam Ahmad bin Hanbal cuba kita kaji tentang sejarah Imam Ahmad bin Hanbal mihnah yang berlaku ulama ramai tapi Allah Taala angkat Imam Ahmad dan ashabnya Jadi macam mana ulama zaman tu? Ha tu kita kena fikir. Sama juga macam zaman kita sekarang. <tuh> zaman Imam Ahmad tu memang yang rata-rata yang sibuk dengan jawatan, sibuk dengan pemerintahan ni yang yang title ulama ni golongan Mu'tazilah dan golongan yang cenderung pada Mu'tazilah sebab tu Imam Ahmad zaman dia, Imam Ahmad tak bagi anak-anak murid dia dekati pemerintah. Subhanallah, macam tu sekali. Datang dalam riwayat sebahagian anak murid Imam Ahmad, datang satu riwayat. Anak murid dia kata, ni lelaki ni dia mendekati pemerintah. Imam Ahmad kata, Wasakhun kotor. Orang yang mendekati pemerintah. Maknanya apa? Sebab apa? Fitnah zaman tu. Bayangkan zaman tu. Imam Ahmad wafat 241 hijrah. Bayangkan zaman tu. Padahal pemerintahan zaman tu mereka melaksanakan hukum Islam. Kita sekarang ni dah 1445 hijrah. Ya, syiar Islam tertegak. Tapi hukum Islam tetap tak, ter tak tertegak. Itu realiti yang kita kena terima. Sebahagian besar syiar Islam Alhamdulillah tertegak Rukun-rukun Islam yang lima tu tertegak Alhamdulillah Kita tak nafikan Negara kita negara Islam Kita tak jadi khawaris pula Da'is pula Mengkafirkan pemerintah Mengkafirkan umat Islam tak Tapi kita bagi tahu reality Bercampur aduknya antara hak dan batil tu Dan hukum Islam tak tertegak Sebab itu kita tengok hari ni orang macam-macam kes jenayah dan sebagainya tak boleh buat apa sebab hukum Allah Taala itu tidak diambil secara sepenuhnya hukum hakam hanya dibataskan pada urusan keluarga saja urusan rumah tangga itu pun tak tetap masalah tu banyak dan tenggelamnya zaman tu tenggelamnya ulang, ad, ada tak ulama maksud ada ulama maksud ramai tenggelam mereka dalam syahwat dan kejumudan <coughs> kejumudan ni maknanya yang kita sebut sebelum ni lah belajar agama semata-mata nak kerja jumud sunnat Belajar agama semata-mata nak jawatan. Belajar agama semata-mata nak ini. Nak itu. Cukuplah sekadar makan gaji. Okey, cukup. Dan dilupa tanggungjawab. Taklif. Sebab itu Imam Sufyan bin Uyainah rahimahullah diingatkan kepada murid-murid dia. Menuntut ilmu ni, Ramai orang beranggapan li tashrif. Ilmu ni untuk kemuliaan saja. Supaya orang panggil dia ustaz, supaya orang ha, layan dia baik-baik, supaya dia boleh pergi ha, berjalan sana sini, ha, travel sana sini, orang support apa semua. Supaya orang boleh panggil dia syekh, supaya orang boleh, boleh boleh angkat dia, supaya orang tashrif. Ramai orang nampak menuntut ilmu ni nak jadi, nak tashrif saja supaya boleh dapat makan dapat jadi sekian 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 dapat jawatan ini dapat jawatan itu bermewah-mewah supaya ini supaya senang untuk ini senang untuk itu senang untuk buat nah ni litashrif kata Sufian bila ramai orang menuntut ilmu agama kerana nak mulia nak kemuliaan di sisi masyarakat tashrif

Lepas tu anda teringat kisah Syekh Ihsan Ilahi Zahir. Rahimahullah. Subhanallah. Syekh Ihsan Ilahi Zahir Rahimahullah. Cuba cari biografi dia. Dia ni antara anak murid yang disayangi oleh Syekh Bin Bas Rahimahullah. Waktu dia dah habis belajar di Madinah. Jadi dia ditawarkan untuk mengajar kat Madinah. Mengajar dekat Saudi. Kemudian dia cakap dekat syekh, dia kata dia kata dekat syekh dia kata, kalau aku mengajar dekat Saudi ni apa guna aku belajar? Apa guna aku datang jauh daripada Pakistan. Aku belajar dekat Madinah ni apa apa manfaat? Kalau aku tak balik ke ke kaum aku untuk aku bagi peringatan. Sekadar aku duduk dekat dekat Saudi ni untuk dapat gaji tinggi, selesa dan sebagainya. Sini dah ramai ulama. Jadi aku kena balik. Sebab tu Syekh Ihsan dia lahizahih dilahizahih balik dia ber, berjuang menyebarkan sunnah di negeri dia. Eh. Tapi sebahagian orang hari ni penuntut ilmu hari ni dia ah ha, dia nampak weh hey, seronoknya kat sana, seronoknya ini, seronoknya dapat allowance, dapat. Uh, apa dia pergi umrah. Ha, itu itu memang kita pun macam tu juga tapi kalau kita fikir tentang taklif, tanggungjawab, kita tak akan fikir macam tu. Berat tanggungjawab pasal kaum kita ni, kaum kita di negeri kita ini masih ramai lagi tak kenal sunnah. Masih ramai lagi yang menentang sunnah. Itu kita kata kalau nak fikir tentang dunia, Ramai orang yang Maaf hati cakap pasal itu realitinya Pasal kita ingatkan tentang Kepada sahabat-sahabat kita Kepada orang-orang yang baru dalam menuntut ilmu ni Jangan kamu ingat kamu belajar ilmu agama ni Kerana tashrik Supaya kamu nak dapat orang panggil kamu syekh Supaya orang nak Kamu dapat gelaran sekian Gelaran ini, gelaran itu Kemudian bila Allah bagi kamu gelaran itu Kamu senyap Kamu tak menjelaskan kebenaran Dan kita faham sebab dia dah terikat, susah. Bila dah terikat ni, oh susah. Eh, nak cakap lebih-lebih kan, ha. gaji kena potong. Eh. Nak kejar tu apa, KPI apa lagi kan. Tak eh, kira ada kes kontroversi pula, tak boleh naik pangkat. Itu, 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 itu lumrah dalam kehidupan zaman sekarang ni. dan akhir sekali itulah yang kita dengar kebenaran tu tak tak disampaikan macam tu saja universiti-universiti dekat Malaysia ni tak ada ke jabatan akidah jabatan akidah punya belambang tapi kenapa persoalan kita kenapa akidah yang sahih tu tak sampai grand research berjuta-juta ratus-ratus ribu pergi mana satu kita akidah salah pun tak ada yang diterjemahkan alhamdulillah Allah jadikan ada hamba-hambanya humble yang tidak ada jawatan yang tidak ada pengajian yang yang kita kata yang uh, uh, tak ada pengajian yang yang khusus dalam pengajian Islam tapi mereka berusaha sendiri. Mereka menuntut ilmu daripada para ulama, mereka membaca kitab-kitab ulama. Alhamdulillah Allah jadikan ada hamba-hambanya yang mereka ini bangkit menterjemahkan kitab-kitab salaf. Kalau nak harap yang kat universiti tu apa dia buat? Hanya mempertahankan ilmu kalam, hanya mempertahankan akidah yang batil. tradisi nenek moyang. Itu susah tu pasal Diorang akan sekat, Diorang akan Sahabat kita cerita bila dia terjemah kitab kan. Mesti dia, dia try tengok yang kat universiti-universiti tu. Apa yang dia buat. Sekadar keluar artikel yang yang kemudian nak baca kena bayar. Lepas tu artikel pun tak tahu apa benda. Hanya ambil daripada orang putih Tak baca buku kita asal Tak klik dengan Orang putih saja Takkan agama kamu nak tak klik dengan orang putih saja? Orientalis Itu yang dulu Sekarang pun Tapi Alhamdulillah semakin Orang makin sedap Tapi masih lagi Tak tu Fanatik terhadap Madhab dalam akidah mazhab tertentu Tak boleh kita tak boleh Tak boleh lawan Eh cuba soal. apa benda yang ni orang buat ya, kita tak tahu ada yang sampai tahap dapat grant dapat apa semua bercuti apa semua kemudian nak buat terjemah buku pun kena tempah hotel lah apa semua. Ngaruh kan? Banyak, banyak buang duit. Pelancaran buku ni hotel tempah mahal-mahal apa semua tapi kitabnya tak seada, tak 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 sampai pun kepada masyarakat. Tak tahu kita jemah kitab apa kan. Eh? Kita jemah kitab-kitab yang sufi apa semua tu. Ada ke nak terjemah kitab-kitab salah? Tak ada. Sebab dia pun takut kalau terjemah kitab-kitab salah habis orang tahu lah. Pekung dia orang. Tapi Alhamdulillah Allah Ta'ala jadikan ada hamba-hambanya yang akan terus memperjuangkan akidah salah. Dan tak bolehlah kita harap, nak harapkan saja orang akademik. Orang akademik, ya dia ada peranan dia, ada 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 fungsi dia, ada tujuan dia foto tu kan tapi tak boleh kita bergantung semata-mata dengan yang kat dalam negara kita lah kalau kat luar negara tu kebanyakan ah ha, universiti-universiti ahli sunnah ni di di Madinah apa semua tu alhamdulillah sampai dekat kita kajian-kajian orang -kajian tu sampai tak berkira dia orang bagi free PDF apa semua ada muslimin yang infak apa semua alhamdulillah besar makna eh, maknanya nikmat kita kata nikmat tauhid tu bukan kita nak kata eh, banyak kajian-kajian ak akademik yang yang apa yang yang jelas eh, yang yang apa sumber dan rujukannya eh, ahli sunnah Pengkaji itu ahli sunnah banyak tapi yang kat kita ni negara kita ni dia agak kalau kita bawa rujukan rujukan dalam bahasa Arab sikit dia dah entam kita saya tak tak, tak rujuk orang putih itu bawa rujukan yang Arab sikit dia dah anggap kita bias itu nak bagi tahu kebanyakan ahli akademik dekat dalam negara kita ni. Pemikiran dia pun dah dijajah kebanyakannya. Bukan semualah. Kemudian kira nak kerja KPI saja. <coughs> Allahumma al wa Wajalah ahlah syiah, Ay qasama ra'iyatahu ila aqsamin wa firaqin wa anwa'in yastad'ifu ta'ifatan minhum. Kalau tengok kalau kita tuan nak kata nak harap semata-mata kalau orang yang universiti, di universiti kan. Jadi bila dia dapat jadi pensyarah apa semua dia akan dibebankan pula dengan pentadbiran apa semua. Dan bila dia nak ajar kitab bila dia nak sampaikan ke ilmu kepada masyarakat, kan, hanya ajar yang sikit-sikit je lah. Artikel-artikel je. Bila nak sampai ke ilmu yang betul-betul? Satu, satu. lagi. Eh. Allah musta'an. <tuh> Bila sebut kitab Sahih Al-Bukhari, dia pelekeh dia kata, ni rujukannya. Apa saja dia punya tu lah, pemikiran dia macam tu. ya. Bidayah wa nihayah. Alah, ini kitab rujukan je, marajak. -ma tak payah baca. Pasal kamu tak baca lah kamu banyak rujuk. Tak betul. Sebab kamu hanya percaya pada orang yang nukil. Orang nukil tu kadang-kadang tak baca. Kebanyakan artikel-artikel kan. Ngaduk je kadang-kadang. Baca pun tak betul. Allah Al-Musta'an. Al. <coughs> Lepas tu kita diarahkan di, di untuk ikut ha, ikutlah. Ha? Mereka ini, mereka apa dia? Ahli ilmu, mereka akademi Ya ada di kalangan mereka yang Adil, insaf Yang benar-benar menyampaikan kebenaran Kita tak nafikan, tapi kebanyakannya Susah Lebih-lebih lagi dalam bahagian akidah so, Mereka akan Mereka akan hentam Siapa yang nak bawa akidah salafi ni mereka akan Jatuhkan Dan kalau yang pet, ni pun mereka asyik sekali mereka kata tak kita kena uh, harmonikan harmoni kan, tak boleh. Itu sajalah sampai harmoni, lepas tu sampai bila nak tahu orang nak tahu kebenaran? Tentang dua-dua boleh, dua-dua betul. Dua-dua betul pendekatan saja. Ha, itu yang depa diper, depa buat. Pendekatan saja. orang pun tak tahu betul ke tak betul. Ha, ini pendekatan, pendekatan, pendekatan. Berbeza pendekatan. Ha, itu politik lah kan kita kita pun kita kata kita setuju ya yeah, itu pendekatan takwi tapi kita nak bincang yang lebih mendalam ni daripada mana usul mereka itu <tuh> maksud wa ja'ala ahla asyiah <tuh> qasama ra'iyatahu ila aqsamin wa firaqin <Luther> wa anwa'in yastad'ifu ta'ifatan min. ini membahagikan Firaun membahagikan rakyatnya tu kepada <Marty done>. bahagian-bahagian <tuh> kelompok-kelompok firaqin wa anwa'in dan jenis-jenis yastad'ifu -jenis. ta'ifatan minhum maknanya salah satu kelompok yang dominan akan melemahkan atau akan menindas sekelompok yang lain. So dibahagikan kasta kan, eh? Cik kasta lah. Ha. Wa hum sya'bun bani Israil alladhina hum min sulalati nabiyillah Yaqub ibn nabiyillah Ishaq ibn Ibrahim khalilillah. Mereka adalah sya'bun bangsa bani Israel

mereka mengikuti ajaran Nabi Allah Ibrahim, Ishaq, Ya'qub, maka mereka, mereka adalah sebaik-baik khiyara ahli al-ardi, sebaik-baik penduduk muka bumi ini ketika itu. Wa qad sullita 'alayhim hadha al-malik al-zalim Jadi mereka ini telah dikuasai, telah di apa? dijajah. Ha? Oleh seorang raja yang zalim, yang bengis, yang kafir, yang jahat Al-Ghashim ni maknanya Al-Ghashim ni maknanya Al yang durjana Yastab'iduhum wa yastakhdimuhum Fi wal hirafi menjadikan hamba Memperhambakan Bani Israel Menggunakan mereka dalam Urusan-urusan yang hina Seperti membuat binaan-binaan ha? Bangunan-bangunan Yang menjadi buruh, paksaan Wah Itu maknanya Yastakhdimuhum fi, fi akhassis sanai wal hirafi hirafi wa ardaha wa adnaha yang paling hina paling rendah kan sama juga sekarang ni kan bila samalah dia kita kena faham kan tu, orang yang ada ilmu tu alim orang yang ada ilmu ni dia sepatutnya diberikan ruang dan peluang untuk sampaikan ilmunya sebarkan ilmunya bukan kamu bebankan dia dengan urusan pentadbiran. Ha ni masalah kita, kita kena faham dekat sistem dekat negara kita ni. Guru-guru dibebankan dengan pentadbiran. Lepas tu guru stres. Lepas tu nak didik anak murid macam mana? <tuh> Mungkin dah selesaikan masalah ini, kita pun tak tahu. Dan. Tapi itu kita kata akhir sekali akhlak penuntut-penuntut ilmu zaman sekarang ni, akhlak pelajar-pelajar hari ni menakutkan. Membimbangkan sebab guru dah tak ada peranan untuk mendidik. Bukan murabbi dah guru hanya jadi macam macam apa macam kuli ha kena buat ini kena buat itu kena buat benda yang hina benda hina maknanya benda yang rendah yang menjatuhkan kredibiliti seorang guru itu sistem macam ni kena buat benda yang bukan bukan melibatkan apa Tanggungjawab dia yang sebenar Maknanya melarikan Nak ini sebenarnya uh, Antara punca Bagaimana kita tengok Sistem pendidikan kita ini Tak boleh Membentuk syaksiyah peribadi Seorang murid yang berakhlak mulia Bahkan Allah Mesta'an teruk Takut sekarang ni Ramai lagi kita tanya Kawan-kawan kita yang apa Yang guru-guru ni ada Yang pencin awal stress menggunakan pada perkara yang tidak se selayaknya sepatutnya. So Firaun digunakan Bani Israel ni pada perkara yang hina. Maknanya dipaksa mereka untuk menjadi buruh paksaan. Al-khassi wal-hirafi. Jadi buruh paksaan wa ardaha wa adnaha ba yang paling apa, dia urusan yang paling bawah sekali yang paling ardaha yakni min arda yakni yang, yang paling yakni yang mencelakakan yang memusnahkan wa ma hadza dalam dalam apa, keadaan ini yuzabbihu abna'ahum wa yastahi nisa'ahum Fir'aun, apa lagi kezaliman dia? Dia menyembelih anak-anak lelaki anak-anak lelaki Bani Israel. Wa yastahi nisa'ahum dan dia membiarkan anak-anak perempuan Bani Israel maknanya dia biarkan hidup. Dia tak sembelih. Dia sembelih hanya anak-anak lelaki Bani Israel. Kenapa kita akan tengok ni? Kana minal innahu kana minal mufsidin. So Allah Ta'ala kata sesungguhnya Fir'aun itu termasuk dalam kalangan orang-orang yang melakukan kerosakan. وكان الحامل له على هذا الصنيع القبيح أن بني اسرائيل كانوا يتدرسون فيما بينهم ما كانوا يأثرونه عن إبراهيم أه؟ عليه السلام من أنه سيخرج من ذريته غلام يكون حلاك ملك, ملك, ملك مصر على يديه وذلك والله أعلم حين كان جرى على سارة امرأة الخليل من ملك ملك مصر من ارادته اياها على السوء وعصمه الله لها وعصمه الله لها وكانت هذه البشاره مشهوره في بني اسرائيل فتحدث بها القبط فيما بينهم ووصل الى فرعون فذكرها له بعض امرائه واساورته

Belajar sesama mereka yata darosuna, fimabai nahumak ini mereka sentiasa mengingatkan dan juga menyebut-nyebut yata darosuna ini juga mereka meng, be, mengajarkan yata daros yata darosuna mereka belajarinya dan mengajarkan dan menyebarkan sesama mereka apa yang eh uh, diriwayatkan daripada nenek moyang mereka maknanya daripada datuk-datuk mereka bahawasanya Nabi Ibrahim ya eh. satu maknanya ada athar maknanya ada riwayat daripada Nabi Ibrahim yang mereka nukilkan maknanya Yalah kan mereka dekatlah sebab Ibrahim tu moyang Lewang Lewang adalah keturunan Yakub ibnu ibnu Isha ibnu Ibrahim. So mereka dekatlah zaman dengan Nabi Ibrahim maknanya tak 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 jauh. Hanya uh, dipisahkan dengan dua orang datuk mana uh, seorang so, so datuk bapa dan seorang datuk eh aku Ishaq Ibrahim so mereka ada riwayat daripada Nabi Ibrahim yang mereka orang panggil apa nukilkan secara turun temurun apa benda riwayat itu riwayat daripada Nabi Ibrahim ini ini maksud makanu ya'sarunahu ya an Ibrahim alaihi salam min annahu dalam dalam dikatakan dalam riwayat tersebut yang mereka nukilkan kepada anak-anak mereka, mencerita apa keluarga mereka dan sebagainya, saya khruju min zurriyatihi gulam. Akan keluar seorang lelaki, seorang anak lelaki daripada zuriat keturunan Ibrahim yakni yang, yang lebih spesifiknya zur, zuriat keturunan Yakub. Yang akan berlakunya kemusnahan pemerintahan Mesir, kerajaan Mesir, makna kemusnahan halaku uh, Maliki Misra. Kat sini boleh baca dua, Maliki Misra ataupun Mulki Misra. Kemusnahan kerajaan Mesir ataupun kemusnahan Raja Mesir akan berlaku di atas kedua tangannya. Alayyadai. Yang akan maknanya dalam riwayat asar daripada Bani Israel yang mereka riwayatkan turun-temurun maknanya daripada khabar daripada Nabi Ibrahim So, Nabi Ibrahim pernah sebut satu perkataan yang menyatakan akan keluar daripada zuriat keturunan ini. Zuriat keturunan ini ni maknanya merujuk kepada Bani Israel. <coughs> maknanya zuriat keturunan anak aku. And seorang lelaki, ulam yang akan meruntuhkan ataupun yang akan mengegalkan tiang kerajaan Mesir yang dipimpin oleh rajanya Fir'aun. Itu maksud dia. Kan. Wa dhalika wallahu a'lam dan demikian itu berlaku wallahu a'lam hina kana jara ala Sarah imra'atil khalil min min mal min malik misra min iradati iya'ha ala su dan demikian itu berlaku wallahu alam Allah taala lebih mengetahui ketika berlaku apa yang berlaku pada sarah ni kita cerita dulu kan Is, apa dia isteri Nabi Ibrahim alaihi salam ketika Nabi Ibrahim masuk ke Mesir dan seorang raja Mesir ketika itu nak melakukan perkara yang buruk kepada Sarah kemudian Allah Taala menjaga Sarah. So dalam kisah tu Nabi Ibrahim pernah sebut maknanya akan keluar daripada zuriat ini dari zuriat saya dengan Sarah seorang lelaki yang akan menggegarkan kerajaan Mesir. Bukan zaman tu lah. Eh? zaman tu tak berlaku. Maknanya keturunan Nabi Ibrahim daripada jalur Yakub, Yang Israel, Ibn Ishaq. Siapa dia? Itulah Musa. Maknanya Bani Israel semua sepakat perkataan Nabi Ibrahim tu merujuk kepada Musa. Sebab apa? Sebab kita kata tahu apa dia kita kata, "Asar ini sahih dari sudut" Dia adalah mutawatir dalam kalangan Bani Israel dan dibenarkan oleh Al-Quran. Sebab so, itu kita kata ni riwayat Israeliat yang sahih. Riwayat Israeliat yang dibenarkan oleh Al-Quran. Sebab Al-Quran cerita tentang Nabi Musa AS. Dan Nabi Allah Ta'ala cerita kisah Nabi Musa AS dan Fir'aun ini paling terperinci dan paling banyak dalam Al-Quran. So ini menunjukkan Israeliat dalam jenis ini diterima. Kita terima. Apa apa bukti dia? Yang pertama dia riwayat mutawatir dalam kalangan Bani Israel. So maknanya orang Bani Israel zaman berzaman. Maknanya bukan zaman zaman yang kemudian saja. Zaman zaman yang awal. Sepakat. Mengatakan kemusnahan. Fir'aun itu akan berlaku pada di atas tangan seorang anak kecil daripada keturunan Ibrahim. Dan Sarah maknanya merujuk kepada Yakub Ibn Ishaq, Ibn Ibrahim. Maknanya daripada keturunan Yakub itu Bani Israel yang terpecah kepada dua belas kabilah besar yang anak-anak Yakub, anak-anak Israel, Bani Israel itu dan salah satunya adalah suku ataupun anak Nabi Yakub Lawi dan Nabi Musa alaihi salam daripada keturunan Lawi. Ini. Okay. kemudian wa kana hadhihi uh, al bishara okey masyhuratan fi bani israil so jadi bisharah ni ini yang membentuk bisharah ha? bisharah ni khabar gembira tentang kelahiran seorang anak seorang lelaki yang akan menjadi pemimpin besar bani israil nabi agung bani israil dan al-Quran tak menafikan dia fa biha alqitu fi ma bahkan dikatakan riwayat ini juga diturunkan daripada generasi satu generasi kepada generasi yang berikutnya di Mesir itu sendiri bangsa kibti maknanya orang kibti pun mereka riwayatkan mereka cerita dekat anak-anak dia orang dia orang cerita hati-hati nanti ada seorang anak lelaki daripada keturunan lelaki keturunan apa Ibrahim dan Sarah sebab Sarah ni famous. Kan cerita dia tentang macam mana raja tu nak nak buat keburukan dekat dia Allah jaga. Dia tak boleh dekati Sarah. Cerita dia tu legenda. Ini kita kena faham ni. Jadi interaksi kita dengan riwayat tarikh, dia tak sama dengan interaksi interaksi kita dengan riwayat hadis. Riwayat tarikh ni kita kena tengok dari sudut yang lebih luas. Maknanya kita kena tengok dari sudut apa Al-Quran sebut, kemudian apa dalam uh, Old Testament sebut, kemudian kita kena comparekan dengan riwayat-riwayat hadis juga. Dan kita, ini ini yang dilakukan oleh Imam Ibn Qasir. So Imam Ibn Qasir diproses. Maknanya apa? Diriwayatkan secara turun temurun. Sebab itu dikatakan di sini wa wasalat ila Firaun fa dhakarha lahu ba'du wa Jadi kat sini ada dua. Satu, maknanya telah tertulis dalam riwayat mereka athar daripada Nabi Ibrahim. Yang kedua, Maknanya yang pertama di asar atau riwayat daripada Nabi Ibrahim sebab so, itu kita kena faham kat sini. Kita kena faham maksud uh, Imam Ibn Katsir ni. Ma kanu ya'firunahu an Ibrahim alaihi salam min annahu sayakhruja min zurriyatihi ulam yakunu halaku mulki bani mulki Misra ala Maknanya yang diriwayatkan secara asar. Ya'firunahu maknanya secara mutawatir. Di kalangan Bani Israel satu sisi. Maknanya Bani Israel pun riwayat tu mutawatir. Maknanya dah sampai khabar itu kepada mereka. Dan satu sisi lagi riwayat itu juga dinukilkan oleh bangsa Qibti. Mesir. Dan sampai kepada Fir'aun. Ah. Ha, tu kita nampak dua. Saya khruju min zurriyatihi gulam yakunu halaku mulk, uh, maliku Misra ala yadaihi.

wa asawiratihi wa asawiratihi ni maknanya apa asawir ni maknanya uh, menteri juga dia macam menteri uh, di di dalam bahasa Arab disebut sebagai di macam sama level macam wazir ah eh, menteri kanan pemimpin-pemimpin ha? dan menteri-menteri kanan. sampai riwayat tersebut wa hum yusmiruna indahu dan mereka berbincanglah waktu malam sampai kita kata berbincang sampai tengah malam fa amara inda dhalika bi qatl abna'i bani isra'il hadaran min wujudi lalu mereka pun berbincang apa yang kita nak kena buat maka mereka memerintahkan uh, firaun pun membuat keputusan maknanya daripada perbincangan bersama dengan pemimpin-pemimpinnya -pemimpin maka kita kena bunuh setiap anak lelaki di kalangan bani Israel, hadaran min wujudi hadzal ghulam supaya kita berwaspada berhati-hati daripada munculnya

من من الصحابة أن فرعون رأى في منامه كأن نارا قد أقبلت من نحو بيت المقدس فأحرقت دور فأهرقت دور مصر وجميع القبط ولم تدورو بني إسرائيل. Hmm. Dan disebutkan oleh As-Suddi Daripada Abi Salih, Abi Malik, So maknanya riwayat ni datang daripada sahabat Nabi. Anna Fir'auna bahwasanya Firaun melihat dalam mimpinya fi manamihi bermimpi ka'anna naran qad aqbalat. Seakan-akan so, datang api. Ha? api mendatangi mereka min nahwi Baitul Maqdis daripada arah Baitul Maqdis. Fa ahraqat dawra Misr wa jami'il qibla. Lalu api itu membakar seluruh rumah-rumah yang ada di Mesir dan seluruh bangsa Tifti walam tadurra Bani Israel dan tidak api itu tak memudaratkan Bani Israel falamma istayqadha halahu thalika bila Fir'aun bangkit terjaga maka dia merasa bimbang merasa takut gerun dengan mimpi tersebut fajama'al kahanata walhaza walhaza'ah والسحره wal

Bomoh, dukun dia. Duit raja punya. Satu. Hazza'ah ni maknanya ahlun nejum. Saharah, tukang sihir. So, Fir'aun pun himpunkan. Wasa'alahum an dhalika faqal. Lalu, Fir'aun pun tanya mereka ni dan dia kata, dan mereka semua mengatakan Hadha gulamun yuladu min ha'ulai yakunu sababu halaki ahli misra alaihi. Mereka sepakat mereka kata, budak lelaki ni akan lahir daripada kalangan mereka itu haula ibani Israel. Mereka bani Israel dan dia akan menjadi sebab kemusnahan penduduk Mesir dan akan musnah kerajaan Mesir ini di atas tangannya. Walihaza amara biqatli wa tarki al Sebab itulah Firaun menetapkan dikri, menetapkan keputusan supaya dibunuh al anak-anak lelaki dan meninggalkan anak-anak perempuan. Walihada qala Allah Ta'ala dan sebab itulah Allah Ta'ala sebut wa nuridu an namunna 'ala alladhina istud'ifu fil ard. mereka nak me, me, apa, me, melemahkan. Ha? Maknanya mereka nak melemahkan uh, atau kita kata apa mereka nak apa melemahkan Bani Israel. Ha? Mereka nak kita kata nak me, me, uh, memusnahkan <tuh> Bani Israel tu maknanya nak Uh, kita kata supaya tidak ada lagi anak-anak uh, uh, lelaki yang boleh menggugat uh, kedudukan dan pemerintahan mereka. Uh. Baik. Wahum bani Israel. Mereka itu bani Israel. Wa naja'alahum a'immatan wa naja'alahumul warifin. Ay al-ladhina ya'ulu uh, mulka misra wa biladihah ilaihim. Yang mana? Allah Ta'ala kata kami akan jadikan mereka itu sebagai pemimpin-pemimpin. yakni Bani Israel sebagai pemimpin-pemimpin dan kami jadikan mereka itu sebagai orang yang mewarisi pemerintahan. al ya'ulu mulku malika mulki ya'ulu mulku misra wa bila Ia akan kembali. Mesir itu akan kembali dan negeri itu akan kembali kepada mereka wa numakkina lahum fil ardi wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahum minhum ma kanu yahdharu so, kami teguhkan mereka itu di atas muka bumi di, di negeri Mesir dan kami akan kami memperlihat kepada Firaun dan Haman dan tentera-tentera kedua mereka di kalangan mereka itu apa yang mereka takutkan ما, min, min, ma mimma kanu minhum ma kanu yahdharu ai sanaj'alu ja dha'ifan qawiyan wal maqhura qahiran wal dhalila azizan وقد جرى هذا كله وقد جرى هذا كله لبني اسرائيل كما قال تعالى: واورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الارض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمه ربك الحسنى على بني اسرائيل بما صبروا، وقال تعالى فاخرجناهم من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم كذلك واورثناها بني اسرائيل. Sayati tafsir dhalika fi mawbi'ihi insyaAllah. So ini, ini umum ha? So kita jangan tergesa-gesa. Jadi ya? kita tengok dulu. Ini secara umumnya Imam Ibn Kathir bawa dulu ayat Quran umum. So akan ditafsirkan perinciannya. Kita akan tengok nanti. InsyaAllah. So ayat-ayat ni kita kata menunjukkan bahawasanya Allah Ta'ala menukarkan keadaan orang yang lemah itu, orang yang ditindas itu akan menjadi kuat. Orang yang dikuasai akan menguasai orang yang hina itu akan menjadi mulia. Ini sunnatullah lah maknanya. Jangan kita anggap orang yang di hina, orang yang di apa? dipijak dan orang yang diperhambakan, selama-lamanya dia dihina tak Allah. Sunnatullah Allah akan tukar. Bila-bila saja Allah boleh tukar. Ha? Mana ada orang yang dulunya dia mulia, Allah hina dia. Yu'izzu man yasha' wa yudhillu man yasha' wa yu'izzu man yasha' الله تعالى مموليء عن سلباً ينكر كيداً، معهيناً أن فرعون احترز كل احتراز أن لا يوجد موسى حتى جعل رجالاً وقوابلاً يدورون على الحبالة الحب ويعلمون ميقات وميقات وضعهن فلا تلد امرأة ذكراً إلا ذبح أولئك الذباحون من ساعته. المقصود هنا يعني betul-betul berwaspada ihtaraza maknanya sangat-sangat berwaspada sehingga dia menjadikan dia nak realisasikan bahawasanya takkan lahirlah Musa ni dia punya dia punya keazaman dia untuk memastikan eh, kerajaan dia itu tidak runtuh tidak jatuh dia punya nak nak pastikan Musa ni tak lahir dia, dia ingat dia Tuhan kan Hatta ja'ala rijalan wa qawabila dan dijadikan sampai dia dilantik petugas-petugas khusus di kalangan lelaki-lelaki dan juga orang-orang yang apa qawabil maknanya mereka-mereka yang uh, men menyasat uh, secara terperinci pergi cari wanita-wanita uh, uh, yang mengandung dalam kalangan Bani Israel dan mereka tanya berapa bulan? Uh, berapa bulan dah ni mengandung? so mereka akan catat yang ni ni nak bagi tahu real lah. Ha? Bagi tahu maknanya Fir'aun buat macam ni. Wa ya'lamu na miqata Dan mereka tahu agar mereka tahu supaya apa? Supaya mereka tahu bila waktu wanita-wanita yang mengandung ini akan melahirkan anak. Dan tidaklah lahir seorang apa bagi seorang wanita itu, seorang lelaki. Seorang anak lelaki melainkan mereka akan memerintahkan agar disembelih ha? anak lelaki itu. Dan dilantiklah petugas yang khusus. Zabahun dia akan pergi semula. So kisah ni memang warid lah dalam Quran. Kan? Warid lah. Wa <coughs> ja'ala ahlaha syia. Yudhabbihu abna'ahum wa yastahi nisa'ahum. Kan? So sahabat Nabi mereka nukilkan tentang riwayat tentang mimpi Fir'aun. Dan begitulah juga Imam Ibn Katsir kat sini nukilkan daripada riwayat-riwayat daripada kitab-kitab tarikh menyebutkan tentang hal tersebut. Yang ini maknanya memang Fir'aun buat. Baik. So ada lagi riwayat daripada ahli kitab kita akan tengok nanti insya-Allah kita dah habis waktu kalau ada soalan. Baik. Pengkritik Islam mengatakan tiada bukti arkeologi yang menunjukkan kerajaan Firaun an membunuh anak-anak lelaki tapi membiarkan anak-anak perempuan -anak Bagaimana kita nak explain hal Kamu apa bukti dari sudut arkeologi ni dia bukanlah bu bukti yang kita boleh jadikan sebagai bukti bukti qat'i sebab kita kena faham <coughs> orang yang berhujah dengan arkeologi ni dia kena faham tentang uh, kita boleh bagi uh, perkataan mudah berapa lapis dah bumi yang ada dekat mesir tu ah dah faham tak? berapa lapis dah so kita kena bagi uh, kita kena ilzamkan mereka itu dengan perubahan zaman dan tarikh maknanya Antara zaman Nabi Musa AS dengan zaman kita sekarang ni ada berapa tamadun? Cuba kita tengok uh, Arkeologi yang di Kajian-kajian arkeologi di uh, Di mana? Di Greece Di Greek ha, Yunani Kemudian di Mesir sendiri Mereka nak dapat zaman Zaman, satu zaman tu mereka kena Bukan, bukan satu lapisan tanah tau Bukan satu lapisan bumi Berapa lapisan baru boleh dapat Sebab apa? sebab dah lama dan kalau nak tunggu arkeologi tak tahulah sampai bila nak jumpa dan itu satu sebab kita orang Islam kita tak menjadikan bukti arkeologi tu sebagai bukti asasi dalil yang kata'i tak dia zanni Dan perkara ini macam mana kita kita pengkritik Islam nak nak mengkritik Islam sedangkan perkara ini mutawatir bukan pada dalam agama Islam saja bahkan dalam kitab-kitab Taurat dan juga Injil maknanya dalam kitab-kitab Ahlul Kitab maknanya di kalangan Yahudi dan Nasrani seluruh agama samawi sepakat kisah Musa ni sepakat tak boleh kita kata uh, nak tunggu ar arkeologi dulu baru kita nak benarkan kata, -kata uh, baru kita nak yakin benda tu huh, sejak bila Islam tak letakkan macam tu itu yang pertama yang kedua ada kajian ataupun uh, galian arkeologi di Israel tentang um yang yang boleh kita delete kan uh, tak salah ana di di kawasan uh, di, di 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 Israel kalau salah <coughs> iaitu penemuan satu lombong ataupun satu uh, macam satu tempat ditemui di situ tulang anak-anak kecil tulang baby anda tak ingat dah kat mana. Tapi boleh cari. Tetapi dia dikaitkan dengan zaman Herod. Dia panggil, dia panggil Herod the Great. Herodus. Yang ni pemerintah Rom. Roman Empire yang Wallahu ta'ala alam zaman tu mungkin sebab kita kena faham apa yang berlaku pada Nabi Musa alaihi berlaku juga pada Nabi Isa. Maknanya riwayat tentang akan musnah kerajaan ini, akan musnah kerajaan ini di tangan seorang lelaki daripada Bani Israel dan sebagainya ni, berlaku juga naratif, ramalan daripada tukang-tukang nujum dan tukang-tukang uh, diraja bahawasanya ia merujuk kepada seorang lelaki yang akan keluar maknanya pada zaman Nabi Isa alaihi salam sebab itu juga dalam riwayat-riwayat mereka disebutkan apa yang berlaku kepada Nabi Isa juga berlaku kepada apa yang berlaku kepada Nabi Musa juga berlaku kepada Nabi Isa alaihi salam Dan bahkan berlaku juga pada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ahlul kitab Yahudi di kalangan sebahagian Yahudi <coughs> sebahagian mereka beriman Dan mencari-cari Nabi akhir zaman sampai mereka ber berhijrah ke Kemana? ke mana? Ke Yathrib, ke Madinah dan sebahagian lagi ada yang nak bunuh Nabi Muhammad. Dalilnya dalam riwayat sirah. Ha? Ketika Abu Talib pergi ke Syam, bawa Nabi seorang -seorang ketika itu usia 12 tahun bertemu dengan seorang rahib dan dinasihatkan supaya Abu Talib kembali, patah balik. Sebab dia tahu ini Nabi. Tanda-tanda dia ada dalam, termaktub ter dalam kitab mereka. Lalu dinasihat Abu Talib untuk atas balik, balik bawa Nabi Muhammad ni. So, kerana aku takut dia akan diapa-apakan oleh orang Yahudi. Maknanya ada sekelompok Yahudi yang mereka berpegang. Dengan mazhab maknanya memang kita kata menumpahkan darah ni lah, membunuh, menyembelih ni memang biasa lah. So raja-raja mereka tu memang takut kalau mereka ramaran-ramaran ni. Dia orang, dia orang percaya dengan ramaran-ramaran ni kan. So bukan datang daripada orang-orang ni Orang dekat dengan mereka Ramalan-ramalan tukang nujum Ramalan-ramalan menteri-menteri mereka Dan juga ahli-ahli kahana Pawang-pawang rasmi Pawang diraja dan sebagainya So tu dia menganggap benda ni serius So ada juga uh, Di mana di Kalau tak salah di Israel Maknanya penemuan uh, Satu tempat uh, Tak salah macam Bawah uh, Apa dia uh, Jambatan Kalau tak salah jambatan yang lama Di bawah itu penemuan tulang belulang anak-anak kecil bayi dan pengkaji-pengkaji arkeologi mereka mengaitkan hal tersebut dengan apa yang dilakukan oleh Rom ataupun oleh raja Rom yang memang anti dengan atau dipercayai dengan something macam tadilah ramalan-ramalan tadi yang boleh menggugat kerajaan dia. So benda tu kita kata tak jauh. Maknanya budaya membunuh anak-anak kecil ni memang terbukti dari sudut arkeologi lah penemuan tulang-tulang baby tu. Ada juga yang takwil ni kata itu adalah anak-anak uh, luar nikah, anak-anak pelacur. anak-anak pelacur yang kemudian dibunuh uh, digugurkan ataupun di, di, dibunuh oleh apa dia dia. dia. Tak, ah, itu kita kata dia banyak taksiran. <laughs> sebab arkeologi tu sebenarnya dia zanni, dia bukan qata'i, dia bukan Betul. sebab itu kita orang Islam sama juga ahli kitab ah. Ha? Yahudi dan Nasrani. Ini sepakat dalam isu ni. Orang mulhid saja, etis ataupun orang yang anti-Islam saja yang mulhid yang etis saja yang akan bawa naratif yang kita boleh jawab je sebenarnya. Kenyataan macam ni ni simple sangat kita nak jawab. Maknanya kita jawab pertama sekali Islam bukan tadi macam tadi. Kita tak ambil bukti arkeologi ni melainkan kita ambil daripada bukti riwayat yang mutawatir. Mutawatir dalam Islam, mutawatir dalam agama-agama lain. Antaranya Kisah Nabi Musa AS Baik ha, Kemudian yang kedua tu ada ha, uh, bu, uh, Penemuan arkeologi Anda tak ingat dah? Anda kena tengok Allah Ta'ala Maaf yang terdapat pada Suhuf Ibrahim Allah Ta'ala Baik Yang mana? Oh yang kisah tadi uh, Ramalan uh, Yang Imam Yudhikathikan Ya'athirunahu an Ibrahim alaihi salam. Ya, oh. boleh jadi dalam dalam Ibrahim kan. Eh? Maknanya seperti mana uh, Allah Taala sebut uh, apa dia? Tapi kita kena bawakan bukti kan. Eh? Adakah dalam suhu Ibrahim tu sebut ramalan ni? Sebab kalau kita tengok balik dalam Quran Allah Taala kata tentang suhuf Ibrahim, suhuf Ibrahim wa Musa kan. <coughs> Bukan maksudnya apa dia dalam suhu Ibrahim tu ada sebut nama Musa kan secara ringkas kan <coughs> itu kita kena tengoklah dalam tafsir ulama pada uh, suhuf Ibrahim wa Musa ada tak ulama salaf yang sebut ada tentang ramalan tu ha, itu kita kena tengok ada tak ulama tafsir ulama salaf yang faham macam uh, saudara kita ni sebut sebab dalam Quran Allah Ta'ala kata uh, Inna hadha lafi suhufil ula uh, eh, Dia berkait dengan apa? Bal sirun al-hayat al-dunya wal-akhiratu khairun wa amqa Tentang uh, akhirat eh? Tentang orang yang me melebihkan kehidupan dunia berbanding akhirat Sedangkan akhirat itu lebih kekal abadi huh? Inna hadha lafi suhufil ula Seolah kata ini tertulis dalam suhuf Ibrahim. Suhuf Ibra suhuf Ibrahim dan Musa. Suhuf apa suhuf catatan. Ha? Ibrahim suhuf yakni uh, lembaran yang tertulis yang yang kami wahyukan kepada Ibrahim dan juga Musa. Ha. so pointnya di sini adakah uh, ramalan tentang kelahiran Nabi Musa alaihi salam tu tertulis dalam suhuf Ibrahim? Kita kena bawa lah bukti. Yang, yang imam Ibn Kathir yang uh, zahir perkataan imam Ibn Kathir kanu ya'firunahu an uh, an Ibrahim sehingga so, apa yang mereka dapat asar daripada Ibrahim. Asar daripada Ibrahim dia uh, tak semestinya maksud dalam kitab Ibrahim, dalam surah Ibrahim. Asar. Asar maknanya riwayat. Boleh jadi dia bukan daripada kitab tapi riwayat macam hadis lah. Faham tak? Macam kita dalam al-Quran, al-Quran sebut tak tentang perincian tentang kelahiran Nabi Muhammad? Tak ada. Quran sebut alam tarakaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Tentang kisah tentera bergajah. Tapi kisah perincian tentang kelahiran Nabi Muhammad, Quran sebut tak? Tak sebut, tapi riwayat, asar, hadis. Ah, ha, itu kita nak faham sama sama juga. Sebab so, tu anda tak tak nampak macam mana kita kata terdapat pada suhuf Ibrahim, kita kena bawa bukti, bukan ikut-ikut suka je. Ah, uh, kan? Bukan ikut-ikut suku dia. Tak boleh pada pembacaan kita. Saya so, tengok tafsir salaf. Ada tak sebut? Kalau ada anda sebut kita setuju. Kalau tak kita tak ada setuju. Ah, uh, Abizar kan? diway Abizar kata uh, Ya uh, hadis ni, hadis Abu Dzar ni, Abu Dzar tanya <tentang, <tentang, tentang apa yang terkandung dalam suhur Ibrahim. So Nabi SAW bagi tahu. So asal ni kita nak check kena check pula dia punya status. Kan? Yeah. Ha. Dia tak sahih pun sebenarnya. Ha, dia ha. tak sahih. Tapi dalam asal ni pun uh, Nabi SAW kata امثال كلها يا للبروم البرومبامان ايها الملك المتصل المبتلى المغرور لم ابعثك لتجمع الدنيا بعضها على بعض ولكن بعثك لترد عني دعوه المظلوم فاني لا اردها ولو كان من كافر وعلى العقل ولم يكن مغلوبا على عقله أيكون يكون له ثلاث ساعات، ساعة, ساعة ينادي فيها ربه، وساعة يحاسب فيها نفسه، ويتفكر فيما صنع، وساعة يخلو فيها لهدد من الحلال، فإن في هذه الساعة عوناً لتلك الساعة واستجماماً للقلوب، والتفريغا له لها، وعلى العاقل أن يكون بصيراً بزمانه، مقبلاً على شأنه، حافظاً لسانه، فإن من, من حسب كلامه من عمله أقل الكلام إلا فيما يعين، على العاقل أن يكون طلباً طالباً لثلاث مرمة لمعاش. أو تزود لمعاد أو تلذذ في غير محرم محرمين. Nah, Tupun riwayat <laughs> ini tak sahih. ini tak tentang مثال perumpamaan dan juga uh, tentang macam Quran sebut lah. Inna hadha suhufi بل bal, الدنيا والآخرة dunya wal terkandung dalamnya peringatan tentang akhirat. tentang golongan yang melebihkan dunia. Dan dalam kalau kita tengok perincian dia tadi, kalau nak terjemah ayat tolen panjanglah tapi uh, tengok uh, pernyataan kepada orang yang diuji, orang yang terpedaya. Uh, maknanya <coughs> supaya apa tidak berlaku zalim. And, supaya mencari waktu yang sesuai untuk bermunajat kepada Tuhannya. Waktu. Waktu yang uh, Sa'ah yuhasabu ufiyah Nafsu wa itafarul masyarakat Sa'ah uh, waktu untuk Perlulah seseorang itu Memilih waktu untuk Dia memuhasabah Fikir apa yang dia buat Kemudian waktu per, Dia peruntukkan kepada Hajat dia daripada perkara halal Kemudian Hendaklah dia me, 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 Menggunakan akalnya itu Dengan benar Menjaga lisannya Haa menjaga amalannya membuat, persediaan tazawwadun lima persediaan untuk mati itu dia zahir Quran dah jelas walal <tuh> so akhiratu khairun wa abqa bal tu'thiruna al hayata ad dunya wal akhiratu khairun wa abqa inna hadha la fi suhuf al ula suhuf ibrahim wa musa sudah Quran dah Allah taala sebut maknanya dalam suhuf Ibrahim dengan Musa tu adanya perumpamaan tentang kelebihan dunia berbanding kelebihan akhirat berbanding dunia. So kita tak boleh kata apa uh, ramalan tu ada dalam suhuf Ibrahim. Kita kena bawa bukti. Sebab tu Imam Ibnu Katsir pun tak kata dalam suhuf. Ha. kan, kanu ya'thirunahu an Ibrahim alaihi salam. Ya'thirunahu an Ibrahim maknanya athar. Ibnu Katsir tak kata kana kutiba fi suhuf Ibrahim. <inzessice> telah tertulis au maktubun fi suhuf Ibrahim. Kalau Imam, kalau uh, apa dia? Saudara Azizi ini boleh jumpa riwayat yang kata memang kisah itu memang tentang kelahiran seorang anak yang akan menggegar uh, kerajaan Firaun itu tertulis dalam suhuf Ibrahim kena bawa riwayat yang isbatkan. Ah, Kan? <tuh> Anda tengok lagi. Kuat-kuat ada. Tak ada. <tuh> tak ada. Umar ulama salaf kata, "Fi suhufil ula anna akhirah khairun dunya Ini kata Abdul Rahman bin Zaid bin Aslam. Dalam suhuf Ibrahim dengan Musa tu disebutkan dunia yang lebih penting daripada uh, akhirat itu lebih penting daripada dunia. Kitab Ibrahim kan? Uh, suhuf Ibrahim, kutub Ibrahim. Ibrahim kata Muqatil bin Sulaiman. Inna hadhihi surah fi suhuf Ibrahim wa Musa mithla ma unzila ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini kata As-Suddi sebab tu As-Suddi kata yang turun dalam Quran ni sama macam apa yang turun dalam suhuf Ibrahim yang maknanya merujuk kepada ayat uh, apa dia ayat yang spesifik ini. So, dalam surah apa Sabbihi ismi rabbikal a'la. ha. Uh. Ha, macam mana? Macam mana kita nak kata kisah tu ada dalam suhu Ibrahim? Mana mana celah mana datang? Mana sandaran? Ah. Ha. Ana tunggu. Anda <laughs> ana lawaklah. Kan. Ha, tak boleh. Itu ana nak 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 didik macam mana kita ni kalau nak buat kenyataan kena hati-hati. Mesti kita kena yakin. Ada bukti, ada hujah. Bukan kita main ikut kemungkinan. Kemungkinan, kemungkinan. kemungkinan ni bahaya. <laughs> barakallahu alaikum. Tapi bagus. Soalan tu bagus. Sebab anda faham. Soalan eh, maknanya kenyataan kita menimbulkan persoalan. Kalau tak tanya langsung tak dapat Ada ilmu kan. Ha, Barakallahu alaikum. Anda sangat uh, hargai kenyataan saudara kita ni memberi ilmu lagi lah. Ha, jadi mana tahu kot-kot dia jumpa kan. Kot-kot saudara kita ni jumpa riwayat mana ke. Tapi kita kena ni dulu lah kita kena apa check lah. Tapi kalau anda check pada kitab-kitab tafsir ulama salaf, tak ada seorang pun ulama salaf yang kata ramalan tentang kelahiran Nabi Musa AS anak kecil itu ada tertulis dalam suhufu Ibrahim. Tidak. Yang ada, Ibn Kathir kata an Ibrahim. Maknanya asar daripada Ibrahim. Macam riwayat lah riwayat maknanya yang Ibrahim, Nabi Ibrahim sampaikan kepada anak-anak dia, sampaikan kepada cucunya, sampai kemudian cucunya anak-anak yang berikutnya sampaikan kepada generasi yang berikutnya. Riwayat. Bir riwayah. Bukan tertulis dalam suhuf. Buktinya kalau kita tengok tadi lah kita comparekan dengan Qibti pun dia orang ada juga riwayat tu. So menunjukkan betul lah. Daripada uh, pihak Mesir, Qibti dia orang pun nukilkan. Tersebab itu sebab tu sampai kepada Fir'aun kita kena faham zaman tu bukannya lekeh sangat. Dia orang ada maklumat. So dia orang boleh himpun. Kalau lah kata tertulis dalam suhuf Ibrahim tu, jadi dia uh, mestilah benda tu tak tak apa ini, tak perlu penelitian kan. Memanglah jelas-jelas. Tapi sekarang ni <coughs> bila nak sampai maklumat tu kepada Firaun, maknanya dia punya menteri-menteri uh, menteri -menteri dia masa tu kena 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 himpun dulu maklumat. So dah himpun maklumat tu dia orang ambil bandingkan antara riwayat daripada Bani Israel dan riwayat daripada Kifti uh, Sebaru baru dia orang buat keputusan kan. Ha, Itu menunjukkan di proses dia ada proses dan menunjukkan uh, bukan uh, dia adalah riwayat musyafah ataupun riwayat athar daripada Nabi Ibrahim anak-anaknya dan bukan tertulis dalam suhuf Ibrahim. Barakallahu fiikum. Baik insyaAllah kita sambung pada kelahan akan datang uh, perbahasan kita berkenaan dengan uh, kisah Nabi Musa AS. Kisah ni sangat penting. Ha? Kisah Nabi Musa ni sangat penting. Ha? Uh, dan ana boleh katakan ana khatam kitab uh, al-bidayah wa nihayah ni kita Nabi Musa saja ana, ana boleh kira dah lebih daripada tak ana kalau tak tak melampaui melampaui ana kata ana rasa puluhan kali ana baca setiap kali ana baca tu akan ada benda baru faedah baru <laughs> sebab tu bila saudara kita ni tanya soalan ni satu faedah baru dan sebab apa kita kena Perterusan Membaca, menuntut ilmu, mengaji Kita bacaan kali pertama mungkin Kita bertemu kan Bacaan kali, mungkin kita bacaan yang kali ketiga keempat lagi kita faham Satu kena ulang-ulang Kisah Nabi Musa AS, kisah yang paling agung Al-Quran Barakallahu fiikum Jadi kita tangguh ha, Majlis kita Naktafi bihadal qadar Aku lukau lihada Wa astaghfirullah liwalakum Subhanakallahumma Wa bihamdika syarui Allah ilaha illa Anta astaghfiruka Wa atuhu ilaikum وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته